Assalamualaikum and good morning YouTube. Alright. Okay. So saya sekarang bersama Vario. Saya sekarang ni on the way nak ke Bingkai Asiang dulu. Saya nak tengok Din Soya dan juga Tepet. Dia orang nak ambil motor saya dekat Asiang. Dah siap dah, alhamdulillah. Hari tu keluar asap tu suspek piston ring, suspek lah. And then bila dah tukar piston ring, alhamdulillah dekat Asiang dah tak ada, dah tak ada asap keluar dah. So sepatutnya okey. So hari ni masih lagi pakai khidmat Tezuke. Kita naik towing saja. Naik towing daripada Bengkel Asiang sampailah ke Defy Dino Lab. Lagipun sekarang ni pun tengah ada meet and greet ramai. So kita naik towing. Dan juga saya naik towing pasal jikalau ada apa-apa berlaku lagi, terus naik towing balik. Tak adalah kita nanti masalah nak minta tolong kawan lah, itulah inilah. Sementara towing tengah free, kita terus order. Nanti sekarang walaupun kita rapat dengan Tepet, dia pun tengah outstation, tak boleh nak buat apa dah. Alright, so better buat macam tu lah sekarang ni. Senang. Lagi pun problem banyak. Ezo pula NLK, oh sekilo dah, dah bunyi kan. Kita menghormati majlis lah. And then settle daripada Asiang, saya nak terus gerak ke Takong. Saya nak tukar ICU untuk ni. Tak boleh tahan. Racun tu benar. Racun tu benar. Nak masuk ICU tapi saya tak pergi dino dulu. Mungkin minggu ni sibuk. Mungkin saya akan pakai dia punya mapping asal yang ada dalam ICU tu lah. Okay. So jangan risau, motor saya mati enjin pasal pakai idling stop. Okay, motor ni pun nak kena servis lah. Dah 1000 km, mungkin lepas dino lah nanti baru nak servis. Itu dia Tezuke Garage. Nampak van ni kasi horn tin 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 tin. Banyak senang ah. Oh, apa duk buat tangan duk naik-naik tu. Oh. Ada race ke? Ada race ke? Masih lagi boleh dapat 125. 125 dah lock lah ni. Ada 125 paling laju tu. So nanti bila kita dah tukar nanti isi pun tengok berapa laju boleh pergi. 127. Oh, oh, new record, new record. 128. Sejak pakai puni rumah ni ada ringan sikit lah. Okay guys, so sekarang ni dah sampai Bengkel Asiang. Oh, dah dekat luar dah. Hai Siang Chow San. Eh, boleh, boleh angkat lah? Boleh angkat lah? Ah, pasal saya pun lupa pun cakap saya ingat, saya cakap saya lupa. Pagi ni mau dino. Oh, pagi mau dino. Ah, sekarang mau dino lah. Boleh pasang lah? Pasang sekarang. Ah, pasang sekarang lah. Pergi pun naik van. Van on the way sudah. Okay, sekarang pasang lah. Saya pun lupa cakap sama you lah. Hai ya. Pasal biasa you kata siap suruh pasang cover set. Okay guys, so sekarang ni Asiang nak pasang cover set, lepas tu boleh gerak dengan Tezuke lah. Ah, itu ni tak pancik apa hal? Oh, kena paku lah. Oh, ada kena paku lah. Ha. Terlalu okay lah. Terlalu okay, sudah tambah. Okay lah. Pancik atas dino. Hai ya. Okey, sekarang ni Asiang kata valve saya dah makan, dia dah ganti. Ni valve standard, ini valve Espada. Sekarang ni dia tunjuk saya valve dia untuk Y suku meh. Y suku meh, Y suku LC sama. Asiang tengah tunjuk. Okey. 4.47. Okay. 4.45, lebih kurang sama lah. Sama punya. Okay. Okay. So, panjang. Lapan lima point
1.4 yang macam mah. 8.5 8.4.84 beza sikit lah. Sikit panjang aja. Sikit saja. Okay. Mm-hmm. So besok jalan sini lah. Sini longgang kan? Sini pun longgang kan? Ini bawah oh. Ini tinggi kan? So you masuk spring punya masa ah. Mana kuat tekan LC punya spring. Okay. So dia mau sampai bawah mah. Sini rasa ada 2 mm ah. Dia sudah turun. Ini naik 2 mm. So you punya LC punya spring masuk kat Y suku sini tak jadi keras sangat gila. Kalau pakai ini lah, LC spring masuk lah, you masuk klik lah, dual retainer lah. Masuk tekan mau key kan, banyak kuat tekan. Oh ya, keras sangat lah jadi? Keras sangat. Okey, faham. Saya sudah faham apa you cakap. Okay. So, ini tinggi 2 mm lah, dia tak keras sangat lah. Dia pun keras. Dia tapi pun tak keras juga, sangat. Tapi tak macam dia ini. Dia ada free play sikit lah. Ya. Okey, faham, faham. Okey lah, sudah pasang lah? Sudah pasang ya. Oh, okey lah. So, sebab you mail waf makan lah, kita tengok lah mau ganti lho. Okey lah. Ganti lho macam tu. Bukan nanti lagi teluk makan. Okey lah. Dan masuk HCK sama pistol mail waf. Okey. World 25 juga. Alright. Okey, selesai. Dekat Asiang. So, Tepet dan Nisoya on the way ke Dino. Saya sekarang ni nak on the way ke Takut Racing. Saya nak pasang ECU. Jomlah. Okay guys, so sekarang ni dah sampai di Takong Racing. So okay, jom kita tukar ECU. Hey, wah, Chosan. Hey, meng, Chosan, meng. Hey, mau tukar ECU ada stok? Ada. Ada, okay, jom.